Hari Raya. Hello. Hello guys. Welcome back to my YouTube channel. Selamat makan. Di tengok mana. Tengok. Hai Adi. Hai Adi. Adik cepatlah, dia nak cakap something tak? Dia nak cakap something tak? Adik dah tengok daddy kot. Adik. Ni Adik ni dia tadi sibuk je. Sibuk, sibuk main apa? TikTok. Tengok TikTok je. Abang sayang mami tak? Sayang. Hadap sini. Adik nak cakap sesuatu tak sama mami? Ha? Jap. A few moments later. Jadi, yang kat situ dah habis betik, dah slow je jalan. Buat apa tu? Buat apa tu? Tengah tidur ke adik. Adik dah tidur dah. Baru nak berhari raya dah tidur. Ngantuk sangat ni, bangun awal. Excited nak berhari. Say hi to everyone. Hai sayang. Tengok rambut PKP. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir Batin. Maafkanlah isteri mu ni kalau degil-degil ya. Amin. Abang. Abang. Tengok ni busy je. You made Instagram. Oh. Mama, Papa, tema pink. Sama Hari Raya Aidil Adha. Maaf Zahir Batin. Ni tengok Mama dia tengah cakap dengan family dekat Lombok. Tak dapat balik Hari Raya. Boros nampak Papa Bah. Boros dia ni. Mokoh tolong. Beat.
makan ni je. Bibik tema apa sekarang? Grey. Hai. Molly, Dahe. Hari raya. Tidur, tidur kat sini. Few moments later. Fitri, kita hari raya kat rumah saja. Lockdown lagi dekat Malaysia. So, tiada siapa yang boleh merentas negeri untuk beraya kat rumah. Jadi abang takutlah, mami yang tak takut. Tak takut apa? Ni. Oh, iyalah. Tak takut ni. Dia tengah main Instagram, guys. Show friend. Gambar apa yang abang tengok? Ni. Abang takut ni. Tunjuk. Ni abang takut tunjuk kat kawan-kawan dia tengok ni. Adik tengah tidur. Ni sebab yang ni abang awal nak beraya. Tak nak pegang. Abang. Sayang. Ni dia nak buat apa je hari raya? Abang. Tidak je. Tidak je guys. Tidak je tapi nanti takut tapi. Tapi nanti abang takut. Tengok dia busy je ni Adam. So hari ni kita nak bercakap apa yang? Selamat hari raya Aidil Adha. Maaf Zahir Batin.